Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh uh, Hari ini kita cuba macam mana nak uh, Run Ionic uh, apps dalam Handphone Okay, dalam handphone So, handphone, real, actual handphone lah uh, Bukannya dalam Apa namanya, bukannya dalam emulator Ataupun bukannya dalam browser lah Okay, so yang penting Obviously, korang ada kena ada phone Dan korang kena ada USB data cable Okay, data cable Okay So, Sebelum tu korang kena download dan install Android SDK uh, Yang terbaru lah 3.6 uh, bersama dengan SDK dia okay. Dengan SDK dia install sampai lengkap uh, Aku tak nak tunjuk uh, install Android SDK ni Ataupun Android Studio dengan Android SDK ni Pasal uh, proses dia panjang uh, okay, Proses dia panjang dan uh, PC ni pun dah install So korang uh, cuba download daripada Android Studio 3.6 dan download dia punya uh, SDK jugalah maksudnya Uh, dengan Android Studio 3.6 tu kau orang dapat sekali dengan SDK dia. And then apa yang penting selepas kau orang uh, download dan uh, download uh, Android Studio kau orang kena uh, install lah dia punya path setting. Kau orang kena bukan install sorry. Kau orang kena tukar dia punya path setting dalam environment variables. So ada dua item yang kita kena tukar iaitu Android SDK root dan juga Java Home. Okay, Java Home ni uh, pun korang kena install lah. Uh, Java SDK. Korang kena install juga Java SDK. Java SDK ni sekarang ni untuk deployment tak penting. Tapi bila korang nak generate APK untuk deploy kepada mana? Kepada Play Store. Uh, itu, itu itu diperlukan. And then uh, ini adalah environment variables. Uh, so aku akan tunjuk sekarang. Okay, so environment variables environment variables kau orang kena cari dalam jap ya okey ini adalah kau orang punya uh, windows uh, type environment variables okey uh, di sini kau akan nampak ada sorry cancel uh, di sini kau akan nampak environment variables dalam sistem properties ni ada environment variables di sini. Uh, okay, klik di sini then uh, satu kau kena uh, letakkan uh, tukar ni just double click dia then kau orang akan uh, kalau tak ada kau create new lah okey kalau tak ada kau orang create new create new um, apa nama dia android sdk root okey value dia So, korang kena browse lah. Kalau ikutkan, aku punya Android SDK, aku letak dalam D, Android SDK. Browse directory. Uh, dalam. Ya, yeah, ni apa yang aku install lah. Aku install dalam D, uh, Android SDK. SDK. So, ambil Android SDK tu. Android slash SDK. Dan point ke sini so dan satu lagi adalah uh, java home ni lah kadang-kadang uh, korang akan nampak android home, android home dengan sdk root ni dua-dua sebenarnya uh, sdk root ni lebih baru uh, android home ni macam deprecated lah so boleh abaikan and then kita ada java home java home di sini Okay, java home So, java home ni dia akan point kepada kita punya Java JDK. Ah, sorry, bukan SDK. Java JDK dia. Java JDK. So, korang boleh browse directory dan cari. Uh, biasanya dalam program files slash java. Okay. Ini adalah Java JDK 1.8. Okay. Klik OK. And then. Korang klik OK pada environment variables ni. Klik OK sekali lagi. Ah, okay. Boleh. So Seterusnya Okay, so satu reason kenapa aku tak suka sangat guna virtual uh, virtual Android device ataupun emulator adalah sebab dia occupy memory yang banyak lah. Sebenarnya Android Studio tu satu hal pun dah memang memory dia banyak. Jadi bila dah memory banyak, tambah lagi dengan Android Studio. Sorry, Android Studio tambah lagi dengan Android emulator dan hmm. kau akan, uh, akan ada issue lah kalau memory korang tak banyak, kalau 4GB memang tak boleh nak run rasanya, korang kena go for 8GB ataupun 16 lah, 16 is better lah, uh, 16 lebih lebih baik 16GB RAM lebih baik lah, so uh, ini adalah requirement dia untuk kita buat uh, USB debugging uh, yang mana korang kena ada phone USB kabel dan korang kena install ADB driver so ini adalah uh, ADB clock mode, clockwork mode Ok. ADB. Clockwork mode. Kau jangan just cari universal U, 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 ADB driver lah. Universal ADB driver. So download. Selepas so, download kau akan dapat dia punya installer lah. Ok. Just install macam biasa. So, kau akan dapat universal ADB driver setup. Just install macam biasa. Ok. Macam kalau first time install memang akan install lah. Ini re repair. Kita just just repair. Kalau kalau install install lah. Okay. Oh, tak. Okay, install, install, uh, nak restart, restart lah Kalau tak nak, click no So um, Okay, so seterusnya Apa yang kita ada Okay, selepas kita install USB universal ADB drivers uh, itu adalah pada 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 laptop kita okey pada laptop kita dan seterusnya pada phone pada, pada phone kau orang kena tengok kat sini android uh, pada pada setting ada about phone dan pada build number a uh, kau orang kena tekan kat sini 7 kali okey kemudian USB debugging kau onkan dia okey dan kemudian bila kita dah jumpa dia punya developer option menu nanti korang kena on dia punya USB driver debugging dan uh, pastikan RSC key fingerprinting kau korang allow lah always allow lah eh. always allow ok so lepas ni aku tunjuk dia punya demo dalam bentuk video ok guys kita cuba untuk setup uh, USB debugging dalam developer option since uh, korang kena pergi ke setting di sini dan cari developer option ada tak tak ada so kalau tak ada kau kena pergi ke bawah ni ada about phone okay about phone dan pergi kepada software information dan software information ni kau akan jumpa bit number so kau kena tekan ni tujuh kali Dan nanti kau akan aktifkan dia punya developer option keluar daripada menu setting ni. Okey. Dan kau akan nampak kat bawah ni adalah developer option bawah sini. And then uh, kau akan kena activate dia punya USB debugging, click on di sini. Okey dan uh, allow USB debugging, click okay. Then <coughs> selepas tu kau kena Uh, sambungkan USB kabel pada bahagian bawah tu dan USB kabel tu korang kena connect kepada ok ni USB kabel ni korang kena connect kepada um, uh, laptop ok laptop connect kepada phone phone connect kepada laptop menggunakan USB uh, kabel USB data kabel So nanti kau akan nampak macam ni lah, allow USB debugging. Okay, ni ini kalau uh, okay antara connection tu dan kau orang dah install uh, apa nama itu uh, ADB driver. Kau orang boleh dapat daripada ADB uh, clock mode. So click always. Click always. Okay, dan klik OK. So, by right, korang dah establish connection antara phone dengan dengan PC So, daripada situ korang just klik allow Ok, dapat Macam tu kaedah dia Terima kasih uh, Kita nak ready kita punya Ionic Kalau korang nak tahu macam mana nak buat Ionic project uh, pergi kepada tutorial sebelum ni T05 macam mana nak buat uh, Sample uh, camera apps Ok So, apa yang penting sekarang ni adalah Macam mana kita nak uh, okay, kod kita okay, Visual Studio Code So ini adalah uh, Visual, Studio, Visual Studio Code yang kita gunakan untuk edit Ionic uh, Code So ini adalah contoh macam mana nak menggunakan kamera Ok ini adalah macam mana contoh nak gunakan kamera Ini aku dah tunjuk dalam tutorial sebelum ni T05 Korang boleh rujuk kat T05 lah Ok so code ni dah ready Yang penting sekarang ni uh, Kita nak test dalam Okey dalam dalam phone bukan dalam browser sebelum-sebelum ni kita tunjuk dalam browser so nak nak test dalam phone uh, pergi kat command prompt okey command prompt ni okey command prompt ni pergi ke kau orang punya uh, ionic project directory So aku punya dalam Ionic 5 Okay, so daripada sini kau orang kena build lah Ionic build Ionic build ni nak akan menghasilkan uh, WW ataupun uh, HTML interface Okay, dan script uh, untuk kita port masuk ke dalam APK lah So, kita akan mas create a uh, sikit untuk build ok dah almost siap ok dah generate settle so seterusnya korang kena buat ionic capacitor at android yang ni untuk kita create satu folder android ionic capacitor at android Oh, okay, already exists. Okay. Kalau dia exist no problem dia akan bagi tahu jelah tapi kalau belum exist dia akan keluarkan. So apa yang penting sekarang ni hmm, kita, kita kita dah buat build tadi npx cap copy. Okey npx cap copy. NPX ni macam NPM jugaklah. Cap copy. NPX cap cap the capacitor N sorry, bukan NPM Npx. Okay, so sekarang ni uh, kita akan seterusnya, uh, kita okay, Npx cap open Android. Ini adalah untuk kita uh, buka kita punya Android project yang telah di generate kepada Android uh, kita daripada Ionic project dia akan generate kepada Android project. So daripada, daripada Android project ni baru kita akan boleh hasilkan APK untuk kita install dalam phone. Okay. Okay. So dia akan buka kita punya uh, Android Studio. Well. Okay. So. So daripada Android Studio ni kita akan. Okay. Dia akan generate benda ni je lah kita dah dapat uh, sekarang kita dah dapat kita punya Android Studio okey kita dapat Android Studio and then ha uh, okay. kita akan push ni daripada Android Studio ha okay, kita akan push daripada Android Studio and then so guys uh, korang boleh nampak uh, pada sebelah kiri uh, screen ini korang nampak ada satu android android device yang running Okay, android device running uh, and then kita ada uh, selepas kita push daripada Android Studio kita nampak tu app kamera tu kalau tak bayar kalau kau orang klik uh, run daripada Android Studio pun kau orang boleh nampak uh, kau boleh terus dapat dia punya interface macam ni lah. dia tengah loading capacitor uh, punya apps and then dia ada satu bahagian bawah ni kita ada image no image available yang mana kita akan isi dengan uh, dengan dengan kamera dengan kamera dengan dengan gambar yang kita capture daripada kamera lah. So kalau kau orang perhatikan kat situ ada kamera. Okey, kat situ ada kamera. Okey, button kamera ni bila kau tekan dia akan invoke use camera function. Yang mana bila dia invoke use camera function dia akan keluarkan ataupun dia akan uh, dapatkan camera facilities. Okey, so kita cuba ambil gambar, satu gambar yang cantik, Pap lebih kurang. Okey, so kita akan dapat kat situ option, uh, retry ataupun ok so, kita klik ok so, bila kita klik, klik ok dia akan masukkan dalam ruangan kat bawah tu ok, nampak tu, ok, jadi ni hmm. jadi kan, uh, dan dan apps camera ni juga dia boleh simpan gambar dan masuk dalam uh, gallery kita, ataupun dalam album kita, so kita check kita punya gallery album uh, dah, uh, ok, dia dah masuk dalam tu, so guys uh, well, itu adalah contoh apps yang kita bangunkan menggunakan Ionic uh, dan utilize uh, apps camera dan by right, uh, bila melibatkan native uh, native facilities macam camera korang kena test pada Android phone actual device ataupun iPhone lah ok Android phone sekarang ni just gunakan Android phone so korang kena set up lah uh, dengan USB cable dia dengan uh, ADB driver dia macam-macam lah so Uh, good luck lah uh, untuk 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 tujuan ini sebab uh, korang tak boleh test uh, apps Ionic ni setakat pada browser saja. Korang kena test pada phone. Okey bila korang test pada phone dan korang akan tahu behavior dia macam mana uh, apps dalam uh, phone berfungsi. Okey guys, terima kasih banyak. Assalamualaikum.